Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami daripada Kepala Aviva Production ingin mengutarakan tentang konsep perdagangan antarabangsa. Okay, saya definisi sini, perdagangan antarabangsa ini adalah perdagangan yang melibatkan hubungan peniaga barang dan perkhidmatan antara sebuah negara dengan negara yang lain. Pertama, perbezaan anugerah faktor pengeluaran seperti tanah yang menyebabkan kegiatan ekonomi dan jenis pengeluaran dihasilkan oleh setiap negara adalah berbeza. Jadi, perbezaan ini dia menggalakkan hubungan peniaga antara negara lain dengan negara lain untuk mengeksport barang yang berlebihan dan mengimport barang yang tidak dapat dihasilkan oleh satu negara. Khususnya ialah perbezaan teknologi antara negara dapat menyebabkan sesetengah barang seperti kereta dan kapal terbang dapat dikeluarkan oleh negara yang mempunyai teknologi sahaja. Sesebuah negara yang tidak memiliki teknologi yang mahu memperolehi barang dapat memperolehinya melalui perdagangan antarabangsa. Akhir sekali ialah perbezaan iklim. Perbezaan iklim ini akan mempengaruhi corak dan jenis kegiatan ekonomi. Contohnya di negara Malaysia mempunyai iklim tropika. Jadi negara Malaysia akan lebih mengutamakan penanaman pokok kelapa sawit. Manakala di luar negara pula mempunyai iklim Mediterranean. Jadi mereka akan lebih mengutamakan pengeluaran dalam penanaman buah-buahan citrus seperti oren. Okay, jadi kesimpulannya, perdagangan antarabangsa ini akan membantu sesebuah negara untuk mendapatkan sesuatu barang daripada negara yang lain akibat daripada perbezaan musim. Sebenarnya yang kita dapat belajar tadi adalah definisi dia. Definisi dia adalah perdagangan yang melibatkan urusan barang dan perkhidmatan antara sebuah negara dengan negara yang lain. Selain itu, kita dapat juga belajar tentang sebab wujudnya perdagangan antarabangsa, iaitu perbezaan anugerah faktor, perbezaan teknologi dan perbezaan iklim. Kami daripada Aviva Production ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penonton yang sudah support kami daripada awal video sehingga akhir video, dan kami juga ingin mohon maaf atas kesilapan yang kami lakukan semasa kami buat video ini. Okay, jadi saya pun ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat hari raya. Maaf zahir batin. Bye.